Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم إنا نعوذ بك من البراس والجنون والجزام ومن سيء الأسقام. آمين اللهم آمين. Alhamdulillah, muslimin, muslimat, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada malam ini saya berkesempatan untuk sama-sama dengan tuan-tuan sekalian untuk berkongsi satu tajuk tazkirah ringkas antara amalan-amalan yang boleh memelihara agar iman kita ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa amalan-amalan yang menyebabkan Allah pelihara iman kita, Allah tidak pesong iman kita, Allah berikan kebaikan pada iman kita. Nanti kita kongsikan antara amalan-amalan yang boleh kita beramal dalam kehidupan kita seharian, insya-Allah. Hadirin yang dirahmati Allah Ta'ala, sebagai mukadimahnya, hari ini 10 Sya'ban 1441 Hijri. Tak berapa hari lagi kita nak sambut bulan Ramadan Al-Mubarak. Kita doakan mudah-mudahan Allah berkati kita dalam bulan Sya'ban ini dan Allah sampaikan kita dalam bulan Ramadan Al-Mubarak ni, insya-Allah. Dan sementara lah kita sekarang ada yang hari-hari bekerja, ada yang menjalankan tugas mengikut shift aturan, ada yang di rumah, ya, dan ada yang senantiasa memanfaatkan masa yang ada ini dengan mengisinya dengan sebaik-baik yang boleh, dengan cara bersama ahli keluarga. Dan ini satu nikmat yang Allah Ta'ala berikan kepada kita. Sebab itulah kita ni akan rasa itu nikmat bila ianya hilang daripada kita. Kita akan rasa itu nikmat bila ianya hilang daripada kita. Hari ini kita masuk kepada 3 minggu ataupun 3 kali kita tak dapat solat fardu Jumaat. Maka orang yang ada hatinya rindu dan hendak ke masjid, ke surau solat berjemaah, maknanya hatinya itu hidup, ya. Dan kita rasa semayang Jumaat itu satu nikmat. Kerana kita dah 3 minggu tak diberikan kesempatan atas halangan-halangan yang kita faham situasi semasa dan telah pun diberikan kenyataan oleh pihak berkuasa, maka kita akur pun begitu. Sebagai orang Islam, kita amat rindukan saat untuk kita solat berjamaah di masjid, untuk kita duduk dalam majlis ilmu antara maghrib dan isya, kita duduk dalam majlis baca Quran, surah Yasin, Khamis malam Jumaat. Kita duduk dalam majlis tahlil. Kita habis solat, kita bersalaman dengan para jemaah-jemaah kita. Kita bertegur sapa. Kita memenuhi jemputan kenduri kendara dan sebagainya. Kita rindukan saat-saat itu. Sebab itu kita rasa itu satu nikmat yang mana ianya telah hilang daripada kita. Buat seketika waktu Allah tarik sekejap, supaya hati kita ini senantiasa ingat bahawa Allah ini memberi pada bila-bila masa dan Allah itu boleh ambil pada bila-bila masa. Ya, Allah beri bila-bila masa dan Allah ambil pun bila-bila masa. Inilah hakikat kehidupan kita. Maka kesimpulannya apa? Kesimpulan daripada mukadimah ini, kita manfaatkan dengan sebaik yang mungkin apa yang ada di sekeliling kita. Kerana itu Nabi sebutkan dalam hal dunia ini, kita selalu tengok orang yang kurang daripada kita. Kerana apa? Kerana ia boleh melahirkan rasa syukur dengan apa yang kita ada. Nabi
larang kita dalam hal dunia ini jangan tengok orang yang tinggi daripada kita, kerana kebanyakan kita akan tidak timbul rasa syukur dengan apa yang dia ada. Dia selalu nak menyalahkan Allah, kenapa aku sekian begini kan? Kenapa dia itu mewah hidupnya, solatnya tak jaga, zakatnya tak jaga dan sebagainya, tapi hidupnya mewah. Yang aku ni semayang dan sebagainya, tapi tetap susah. Dan kita tak rasa syukur apa yang ada dengan kita sekarang ini. Kerana itu tuan-tuan rahmati Allah Ta'ala, senang je sifir untuk kita timbulkan rasa syukur ini. Dalam hal dunia, kita lihatlah orang yang kurang daripada kita. Bukanlah artinya tidak ada usaha, tapi sebaik-baiknya ataupun setidak-tidaknya ia boleh melahirkan rasa syukur, rasa qanaah berpada dengan apa yang kita ada. Kalau kita boleh naik motosikal, kita tengok orang yang tak ada motosikal, setidak-tidaknya kita syukur pada Allah, aku ada juga motosikal, aku ada kereta. Yang naik motor tak ada kenderaan motorkar, kereta, syukur pada Allah Ta'ala. Walaupun kereta kita itu hanyalah kereta biasa-biasa. Ya. Maknanya ulama berikan, Nabi SAW berikan panduan, dan ini antara wasiat Nabi kepada sahabat. Ada 7 wasiat Nabi kepada sahabat. Antaranya itu, dalam hal dunia, jangan kamu lihat orang yang lebih daripada kamu, risau dan bimbang, kamu tidak akan syukur dengan apa yang kamu ada. Dalam hal akhirat pula, Nabi kata tengok orang yang lebih daripada kamu. Tengok orang yang lebih daripada kamu. Jangan tengok orang yang kurang pula dalam hal akhirat. Maksudnya apa? Maksudnya begini mudah. Dalam hal akhirat, kita tengok orang ni semayang fardunya tak tinggal. Orang ni semayang fardunya tak tinggal. Aku pun nak buat dan aku pun tak nak tinggal solat fardu. Orang ni solat fardu tak tinggal. Bahkan solat fardunya itu secara berjamaah. Di surau, di masjid. Kalau dekat pejabat ada surau pejabat, dekat pejabat dan sebagainya, tak tinggal jemaah. Nah, orang ni gaji taklah seberapa mana pun, tapi sedekahnya itu rajin. Kan? Orang ni taklah seberapa mana pun, tapi amal solehnya banyak. Jadi maksudnya kita kena ada dalam hal akhirat ini, kena ada persaingan, kena ada orang panggil apa kesungguhan untuk bersaing secara sihat dalam amal ibadat akhirat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cantiknya Islam itu mengajar kita bagaimana kita ini boleh menjadi hamba Allah yang beriman dan bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya-Allah. Hadirin muslimin muslimat, sebagai mukadimah pada malam ini, saya nak kongsikan pada malam ini adalah tips ataupun kaedah cara amalan yang boleh pelihara agar iman kita ini tetap. Agar Allah Ta'ala tetapkan iman kita. Kerana hati kita ini, iman kita ini, manusia, dia ada naik, dia ada turun. Ada masanya dia naik, ada masa dia turun iman manusia. Ya, sebab itu doa yang kita selalu bacakan, Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Ya Allah, Tuhan yang membolak-balikkan hati, tetapkan hati aku atas urusan agamamu, taat dan patuh pada urusan agamamu. Ini doa yang kalau boleh tolong amalkan. Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Ataupun dalam surah Al-Imran ayat yang ke-8, Allah sebutkan, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Dalam surah Al-Imran kan, ini doa supaya Allah tetapkan iman kita. Allah tetapkan iman kita, Allah istiqamahkan kita dalam kebaikan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, hadirin muslimin muslimat rahmati Allah, apa dia punya amalan dia? Baik, saya kongsikan. Barang siapa mengekal membaca tiap-tiap lepas sembahyang, tiap-tiap lepas sembahyang. Barang siapa yang mengekal, maksud mengekal ni apa? Istiqamah, konsisten. Dalam bahasa kampung saya, konsisten. Ya. Istiqamah, berterusan, melazimi. Melazimi. Apa dia? Pertamanya,
ayatul kursi. Ayat kursi. Lepas sembahyang, dia lazimi, dia istiqamah, konsisten, senantiasa, sokmo-sokmo, kata orang Ganu ke, orang Kelantan ke, sokmo-sokmo baca ayatul kursi. Ayat kursi ni duduk kat mana tuan-tuan? Ayat kursi ni dalam surah Al-Baqarah ayat 255. Yang ada pen boleh ambil, tulis. Ya, ini antara amalan yang boleh Allah, yang kita boleh minta pada Allah, Allah tetapkan iman kita. Ya. Pertamanya apa? Baca ayat kursi 255. Ayat kursi ni kelebihannya banyak. Hari tu kita dah bincangkan tentang kelebihan ayat kursi ni. So 255 baca ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Tamam. Yang pertama baca ayat kursi. Bila ni? Tiap-tiap kali lepas solat, konsistenkan. Yang kedua, baca apa lagi? Yang kedua, baca surah Al-Baqarah. Bukan semua surah Al-Baqarah lah, 286 ayat tu, tidak. Baca surah Al-Baqarah ayat 285 hingga 286. Boleh? 285, 286. Apa ayat tu? Ayat yang terakhir daripada surah Al-Baqarah. Dua ayat terakhir daripada surah Al-Baqarah. Amanar Rasul tu sampailah fansurna 'alal qaumil kafirin. Bila nak baca ni, kata ulama, bacanya tiap-tiap kali lepas kita solat, konsisten. Inilah amalan yang kita duk buat selama ni lepas sembahyang. Zikir munajat kita tu kan, kalau complete set zikir munajat kita lepas solat, tiap-tiap kali solat itu, maka inilah antara bacaan-bacaannya. Ayat kursi, ayat surah Al-Baqarah kan. Lagi apa lagi? Yang ketiganya baca daripada surah Al-Imran, Ali Imran ayat 18 hingga ayat 19. Surah Al-Imran ayat 18 hingga 19. Apa dia tu? Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. La ilaha illa huwal azizul hakim. Inna ad-dina 'indallahil Islam. Sampai habislah. Ya, surah Al-Imran ayat yang ke-18 hingga ayat yang ke-19. Seterusnya baca apa lagi? Baca surah Al-Imran ayat 16 hingga ayat ke-27. Ayat daripada surah Al-Imran ayat ke-26 hingga 27. Yang mana baru masuk ni, kita sekarang sedang kongsikan ataupun share antara amalan, tips untuk kita minta pada Allah, Allah pelihara iman kita dalam situasi-situasi yang amat-amat memerlukan Allah bantu kita ini. Antaranya Allah jaga iman kita. Ini antara amalannya, amalan Allah jaga iman kita. Sebab itu dalam doa kita minta pada Allah, Allahumma ahyina bil iman wa amisna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhinal jannata ma'al iman. Kan?
Allah hidupkan kita dengan iman, Allah matikan kita dengan iman, Allah bangkitkan kita dengan iman, Allah masukkan kita dalam syurga dengan iman. Doa yang kita baca selalu ataupun kita aminkan bacaan doa daripada para imam. Baik. Yang seterusnya, lepas kita baca surah Al-Imran ayat 26-27, ni ayat mana ni? Yang kita selalu baca, Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layl wa tukhrijul hayya minal mayti wa tukhrijul mayta minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Surah Al-Imran ayat 26 hingga 27. Baik. Banyaknya Ustaz nak kena baca lepas semayang kan? Ini zikir lah. Tak apa, tak ingat, boleh tengok dalam buku-buku zikir harian kita. Jadikan dia amalan. Baik. Apa lagi boleh baca? Ulama susunkan baca surah Al-Ikhlas. Apa surah Ikhlas ni? Surah Ikhlas ni surah apa? Qul a'udzu birabbin nas ke? Tak. Surah Ikhlas ni Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Apa lagi baca? Surah Al-Falaq. Surah Al-Falaq. Lepas itu baca surah An-Nas. Boleh. 3 surah ni, musim-musim cuti sekolah ni, boleh anak-anak kita hafaz. 3 surah ni. Ataupun 4 kul. 4 kul. Qul ya, qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Paling-paling tidak 2-3 hari ini anak-anak kita boleh baca 4 surah ni, 4 kul ni, ya. Ataupun boleh ajar anak-anak kita baca latih tubi mereka tahsin solat. Tahsin solat. Tengok depa solat macam mana. Daripada lafaz niat usalli fardal maghribi salasa rakaatin, makmuman ka, imaman ka, tahsin depa. Daripada depa mula angkat takbir, lepas baca doa iftitah, Fatihah, surah, rokok, i'tidal, sujud, antara dua sujud, sujud kedua, tahiyat awal, tahiyat akhir, beri salam, doa, tahsin salat. Seorang ayah mengadakan kursus tahsin salat kepada siapa? Pada anak-anak kat rumah. Bila ni? Ni musim PKP ni. Ya. Ataupun kita tasmi' tahsinul Quran. Kita boleh perbaiki bacaan Quran. Hari ini kita ada cara video call. Kita boleh WhatsApp kepada guru-guru kita. Kita boleh baca, dia dengar, dia tahsin, dia perbetulkan, dia perelokkan bacaan. Boleh. Banyak benda yang boleh kita buat dalam tempoh yang berada di rumah ini, ya. Jadi kita baca surah Al-Ikhlas, kita baca surah Al-Falaq, kita baca surah An-Nas, dan kita tutup dengan Fatihah. Kata ulama, nescaya sentosa daripada tinggal imannya. Maksudnya, insya-Allah Allah jaga iman kita. Allah pelihara iman kita. Allah berikan kebaikan kepada diri kita. Momentum-momentum kebaikan kita itu insya-Allah Allah akan teruskan. Kita dapat teruskan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Inilah antara tips ataupun cara ataupun amalan yang boleh kita amal dalam kehidupan kita seharian, dan kita mohon pada Allah Taala mudah-mudahan Allah pelihara iman kita, Allah tambahkan iman kita, Allah hidupkan kita dengan iman, kerana imanlah yang akan menyelamatkan kita di dunia dan menyelamatkan kita di akhirat, ya. Dengan imanlah kita hidup di dunia dan kita hidup di akhirat, ya. Kadang kita risau dan bimbang dengan satu istilah yang disebut sebagai istidraj.
Istidraj ini satu perkara yang cukup menggerunkan. Apa maksudnya? Maksudnya kita tak buat perintah Allah, Allah tetap beri kepada kita kesenangan. Dan sambil itu kita pun mendakwa bahawa aku tak solat pun aku kaya. Aku tak tutup aurat pun aku okey. Aku tak buat kebaikan pun aku okey. Aku begini sekian pun aku okey. Maka itulah namanya istidraj. Istidraj itulah yang paling kita takut dalam kehidupan kita, bila Allah uji kita dengan istidraj. Maksudnya Allah beri, Allah tetap beri, padahal kita tak taat pun pada Allah. Tapi sampai satu masa nanti Allah berikan ujian pada kita, maka kita takkan mampu untuk berhadapan dengan ujian. Bimbanglah, risaulah, takutlah dengan istidraj ini. Dan cara bagaimana tuan-tuan? Ini cara dia, jagalah iman kita. Kita berusahalah, berikhtiarlah, berdoalah, bertawakallah pada Allah. Mudah-mudahan Allah jaga iman kita di mana sahaja kita berada. Dan kita mohon pada Allah, setiap daripada kita ini buat salah, buat dosa, tak terlepas daripada buat salah dan buat dosa. Maka kita mohon pada Allah, kullu ibn Adam khata' wa khairul khata'in at-tawwabun. Tiap-tiap anak Adam tu buat salah, buat silap, buat dosa. Tak maksum siapa pun. Hatta ustaz, ustazah, imam, bilal, manusia biasa, makmum dan sebagainya. Semua kita ni buat salah, buat silap, buat dosa. Tapi kata Nabi SAW, sebaik-baik mereka yang buat salah, buat dosa itu adalah mereka yang senantiasa bermohon taubat, keampunan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dalam kehidupan kita, jangan tinggal ataupun jangan lupa dan sering kalilah kita bermohon taubat, istighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Puan Hartini Haris. Hadirin rahmati Allah, sekadar itulah pada malam ini. Saya pun tak bercadang untuk cakap panjang, nama pun tazkirah santai. Dan hari ini masuk hari yang ke-berapa belas ya, kita berada dalam perintah kawalan pergerakan ini. Kita doa pada Allah, Allah berikan kebaikan kepada kita. Dan mungkin ada di kalangan kita yang macam-macam kegiatan yang dilakukan, semua kegiatan di rumah ya, yang boleh mendatangkan kebaikan kita teruskan. Dan kita mohon sungguh-sungguh pada Allah Ta'ala, mudah-mudahan Allah tamatkanlah wabak ini dan Allah angkatkan musibah ini dan Allah gantikan ia dengan kebaikan. Semua kita menyesal atas perbuatan-perbuatan yang kita lakukan. Dan semalam kita berzikir pada Allah, tubna ilallah wa raja'na ilallah wa nadimna ma fa'alna. Ya, insya-Allah. Encik Ismail Ibrahim, insya-Allah kalau ada sihat tubuh badan, kalau ada ruang, insya-Allah kita adakan lagi besok. Dan inilah caranya kita manfaatkan masa ini. Sebab ada permohonan daripada kawan-kawan, so saya buatlah. Taklah siapa pun tuan-tuan ya. Jadi sekadar kongsi sementara maghrib dan isyak ini, lepas kita baca Quran, solat berjamaah, inilah masa yang eloknya ya. InsyaAllah. Tuan-tuan pun boleh buat kat rumah, boleh bersama keluarga, baca hadis-hadis pilihan dan sebagainya bersama ahli keluarga. Itu pun boleh memberi manfaat insya-Allah. Sekarang itulah pada malam ini. InsyaAllah ada rezeki kita jumpa lagi pada malam besok. Kurang lebih dalam pukul 7.50, 7.40 tu kita bersiaran. Dan mudah-mudahan ada kebaikannya atas apa yang kita kongsikan. Dan terima kasih kepada Encik Ismail yang memberi pinjam benda Allah ni, apa nama panggil ni, stand ni dengan mic ni, nampak suara jelas sikit kan, suara jelas ya, insya-Allah. Kita bukan ustaz selebriti pun kan, tapi adalah juga yang nak komen-komen ni. Terima kasih banyak-banyak. Harap suara jelas dan yang paling pentingnya harap dapat manfaat. Dan please tolong beramal dalam kehidupan kita. Kita jaga, kita bincang tentang cara memelihara agar ditetapkan iman oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, insya-Allah. Sekadar itu, yang baik itu semua datang daripada Allah, yang tak baik itu datang daripada kelemahan diri saya sendiri. Walaupun hakikatnya baik dan buruk itu kedua-duanya datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, disandarkan kepada diri saya yang
kekurangan ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Allah ya Rahmanu ya Rahim, kami mohon padamu ya Allah. Kami banyak dosa padamu ya Allah. Dosa yang kami lakukan sama ada yang kami sedar maupun yang kami tak sedar ya Allah. Ya Allah, ampunkan dosa-dosa kami ya Allah. Ampunkan dosa pasangan hidup kami ya Allah. Ampunkan dosa anak-anak kami ya Allah. Ampunkan dosa ahli keluarga kami ya Allah. Ampunkan dosa jiran-jiran tetangga, sahabat handai kami ya Allah. Ampunkan dosa seluruh muslimin dan muslimat ya Allah, sama ada yang masih hidup maupun yang telah kembali kepadamu ya Allah. Ya Allah, ampunkan dosa kedua ibu dan ayah kami ya Allah. Ya Allah, tambahkan kami dengan iman, hidupkan kami dengan iman, matikan kami dengan iman, bangkitkan kami nanti dengan iman, masukkan kami nanti ke dalam syurga-Mu dengan iman ya Allah. Ya Allah, Tuhan yang membolak-balikkan hati kami, tetapkanlah hati kami untuk kami taat dan patuh padamu ya Allah. Ya Allah, bantulah kami untuk kami mengingat-Mu ya Allah. Bantulah kami untuk kami mensyukuri nikmat-Mu ya Allah. Ya Allah, bantulah kami untuk kami memperelokkan ibadat kami padamu ya Allah. Ya Allah, jangan Kau pesongkan hati kami selepas Engkau berikan petunjuk dan hidayah kepada kami ya Allah. Ya Allah, Kau angkatlah musibah ini ya Allah. Kau gantikanlah ia dengan kebaikan ya Allah. Ya Allah, Kau turunkanlah kerahmatan, keberkatan, keredaan, keselamatan-Mu ya Allah kepada seluruh muslimin dan muslimat ya Allah, sama ada yang masih bersama kami maupun yang telah mendahului kami ya Allah, sahabat handai kami ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Rahman ya Rahim, berilah kami kebaikan hidup di dunia, berilah kami kebaikan hidup di akhirat. Jauhkanlah kami daripada siksaan api neraka-Mu ya Allah. Ya Allah, ampunkan dosa ibu dan ayah kami ya Allah. Ya Allah, ada di kalangan kami ibu dan ayahnya yang sedang diuji dengan sakit ya Allah. Kau sihatkanlah tubuh badan mereka ya Allah. Ya Allah, ada di kalangan kami ya Allah yang ibu dan ayahnya ini ya Allah sedang dalam keadaan gundah gelana ya Allah. Kau ceria bahagiakan mereka ya Allah. Ya Allah, ada di kalangan ibu dan ayah kami ya Allah yang sedang sedih ya Allah. Kau ceriakanlah mereka ya Allah. Ya Allah, ya Rahmanu ya Rahim, anugerahkanlah kepada kami ya Allah ibu ayah ya Allah. Ya Allah, ya Rahman ya Rahim, ada di kalangan kami yang ibu dan ayahnya telah pergi dahulu bertemu denganmu ya Allah. Cucurilah ke atas roh-roh mereka ya Allah. Ampunkan dosa mereka ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kubur mereka taman-taman syurga-Mu ya Allah. Sampaikanlah setiap amal kebaikan yang kami lakukan dan kami niatkan pahalanya kepada mereka ya Allah. Ya Allah, ya Rahman ya Rahim, terangilah kubur mereka ya Allah. Luaskanlah, lapangkanlah kubur-kubur mereka ya Allah. Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, anugerahkanlah kepada kami anak-anak yang saleh dan salihah, anak-anak yang taat dan patuh padamu ya Allah, anak-anak yang taat dan patuh kepada Rasul-Mu ya Allah, anak-anak yang taat dan patuh kepada kedua ibu dan ayahnya ya Allah. Ya Allah, anak-anak yang menghormati orang yang lebih dewasa daripada mereka ya Allah, anak-anak yang rajin solat ya Allah. Kami selalu doakan ya Allah, Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyati, Rabbana wa taqabbal du'a, Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Rahman, kami rindu untuk kami kembali pergi kepada masjid-Mu ya Allah. Ya Allah, kami rindu untuk kami solat berjamaah ya Allah. Ya Allah, kami rindu untuk kami duduk dalam taman-taman syurga-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, sesungguhnya Engkau yang berhak memberi dan Engkau yang berhak mengambil ya Allah. Kami mohon dengan-Mu ya Allah, dengan keberkatan majlis ilmu, dengan keberkatan Al-Quran, dengan keberkatan para alim ulama, Kau angkatlah musibah-musibah ini ya Allah, dan Kau gantilah ia dengan kebaikan ya Allah. Ya Allah, Kau ganjarilah pahala kepada mereka yang tidak jemu-jemu ya Allah, membantu orang yang susah ya Allah, yang menyediakan makanan, yang sanggup ke sana ke sini ya Allah, membantu orang-orang yang susah di kalangan kami ya Allah. Ya Allah, kami tak mampu nak lakukan seperti mana mereka lakukan ya Allah. Kami hanya mampu berdoa ya Allah. Kau berikanlah pahala kepada mereka ya Allah. Kau berilah kesabaran, ketabahan kepada mereka yang diuji dengan musibah ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, Kau anugerahku juga kepahala kepada mereka di barisan hadapan, para pegawai perubatan, para pasukan keselamatan, seluruhan yang terlibat ya Allah dalam menangani wabak ini ya Allah. Ya Allah, sesungguhnya mereka amat hebat dan sesungguhnya mereka perlukan bantuan daripada-Mu ya Allah. Ya Allah, kami mohon padamu, berilah bantuan kepada mereka ya Allah. Sabarkanlah mereka, tabahkanlah mereka, berilah kekuatan kepada mereka ya Allah.
Ya Allah, tidak lupa kami mohon padamu, kau cucurlah ke atas roh-roh mereka yang telah pergi bertemu denganmu asbab kepada COVID-19 ini, ya Allah. Cucurilah ke atas roh-roh mereka, golongkanlah mereka dalam golongan orang beriman, ya Allah. Berilah ketabahan kesabaran kepada ahli keluarga mereka, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Arhamar Rahimin. Allahumma inna na'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala, drika syaqa, wa su'il qada, syamatatil a'da. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Allahumma barik lahum fima razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.